lah. Dia ada dua. Situ pun ada. Yang yang masa dia datang, dia nak pergi situ. Tapi tutup. So dia makan sini. Check this. Mama nak tengok situ dulu. Sini tak ada. Besok. Okey, dia besok. Sedia tu besok. Besok. Besok dia buka. Besok bawa dia. Itulah, itu aja lah. Papa nak makan apa? Itulah. Tak dapat duduk. Duduk sini. Minum tak ada tau tadi. Ha? Minum tak kena pergi tempat lain. Ha? Ha. Bapa nak makan apa? Nasi lah, nasi putih. Chicken curry ada. Ada chicken curry ada. Nasi juga ada. Tom yum. Aku nak beef soup lah, beef soup. Beef soup. Kena. Beef soup. Beef soup with rice? With rice can. Oh, sini. Tu ada baju tidur tu. Baju tidur. Aku nak Thai beef soup. Thai beef soup sedap. Papa try lah nak makan apa. Ha, ni macam-macam ada. Ha, nah. Papa tengok dulu yang mana Papa berkenan. Salad beef chicken ni, tom yum beef chicken ni. Ni tengok ni, ada ni masalah noodle lah. Noodle bilang noodle macam apa, nak noodle macam dia. Ha, ni eh beef noodle ke, cakap macam dia makan ajalah depan papa ni. Tak open tom yum ke apa? Tom yum ah? Nak tom yum eh? Open tom yum. Ni tom yum ni. Tom yum noodle lah bilang. Kan kenyang-kenyang, kata dah lapar. Ni mama punya. Nasi juga gua mau. Mana ada hofan di sini? Like that bilang. Ah, beef noodle.